bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel terbaik sahabat semua. Hari ini saya ingin membawakan kita ya ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu program ya bersama di dalam tilawah Al-Quran, dan saya percaya ya dalam ucapan ini menunjukkan ya betapa Malaysia hari ini ya lebih menumpukan dan beri tumpuan yang menyeluruh, khususnya untuk terus memertabatkan Islam dalam negara kita. Ya, walaupun setengah pembangkang seringkali ya menyerang Datuk Seri Anwar Ibrahim, kononnya liberal, kononnya menyokong LGBT, tapi sebenarnya semua itu adalah satu kata-kata ataupun retorik yang dilakukan oleh pihak pembangkang. Jadi tanpa buang masa sahabat semua, saya mau kita mendengar sendiri ucapan dan juga intipati ya daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, sahabat-sahabat semua. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wa ma taufiqi wa i'tisami illa billah, alaika tawakkaltu wa ilaika unib. Alhamdulillah al-khail, ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Wa usalli wa usallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sudah yang berbahagia Syekh Dr. Muhammad Naim, Menteri Agama, Menteri Besar Tun Samsuri Terengganu, Ketua Pengarah JAKIM, dan hadirin hadirat yang dimuliakan, duta-duta besar, Suruhanjaya Tinggi, para hakim yang bijaksana dan rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat meneruskan acara yang bagi tradisi negara ini agak penting. Sejak zaman marhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj yang mengutarakan idea ini dan mengembangkan dari tilawah menjadi majlis bersama dengan menghafiz. Dan hafazan ini dianggap penting untuk melengkapi dan memberi makna kepada pengertian dan kefahaman tentang Al-Quran dan tentang Islam. Tentunya kerajaan perpaduan dengan konsep madani ini tentu akan memberikan makna, menterjemahkannya dalam erti yang lebih mendalam supaya kegiatan seperti ini dapat disemarakkan dengan tradisi membaca, menghafal dan memahami serta mengamalkan. Sebab itu saya mulakan dengan ayat yang terkait dengan hal ini, yaitu supaya kita menyampaikan istajibu lillahi walir rasul, tetapi bukan sekadar iza da'akum, disambung dengan penghayatannya dalam negara, masyarakat dan dalam hidup sendirian. Quran ini seperti kita tahu petunjuk bagi manusia, hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Maknanya tidak cukup untuk dibaca, tapi untuk difahami dan dihayati. Dan inilah cabaran besar selama ini yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW dan ia kembangkan oleh pejuang-pejuang dan penggerak Islam. Tetapi sebenarnya kita tahu dunia ini tidak semudah itu kerana kita bertaruh dalam dua kelompok yang ekstrim. Kita ada umpamanya masih muncul di barat apa yang dikenali sekarang sebagai Islamofobia. Ini bukan sebenarnya fenomena baru. Bila wujud penjajahan dan imperialisme, di antara yang menjadi dorongan mereka ialah menyekat kemarahan Islam, menimbulkan kebencian terhadap Islam. Malah dalam peperangan menawan Baitul Maqdis itu selalu dikaitkan dengan perang Sabil yang dipopularkan dengan kenyataan Lord Allenby
Now we have won the crusades. Ini suatu perkara yang tentunya tidak sehat, kerana muncul sikap yang melampau yang mengakibatkan tindakan beberapa gerombolan membakar Al-Quran. Hari ini kita meraihkan, mendengar, menghormati dan memuliakan apa yang kita yakini sebagai paksi akidah umat Islam. Tetapi hari ini juga muncul gagasan, tidak sentuhnya semua di Eropah di Barat, tapi kelompok-kelompok yang diizinkan atas nama kebebasan, yang pada hemat saya suatu yang aneh dan merosakkan. Tidak ada kebebasan untuk membunuh orang, tidak ada kebebasan untuk mencerca, menghina dan menindas orang. Begitu juga tidak ada kebebasan untuk menghina mana-mana kepercayaan manusia. Di Malaysia ini kita ada Islam sebagai agama persekutuan, tetapi peraturan itu melarang umat Islam menghina atau mencerca pahaman agama-agama lain. Dan mudah-mudahan kita dapat kembangkan semangat yang sedemikian. Sebab itu bila berlakunya kebakaran Al-Quran di Sweden, selain daripada mengecam, saya telah mengambil keputusan untuk mengarahkan jabatan-jabatan dan penerbit Al-Quran untuk menerbitkan dalam semua bahasa, termasuk dalam bahasa Sweden, 1 juta Al-Quran untuk disebarkan di Malaysia dan di seluruh dunia. $15,000 naskah Al-Quran telah dihantar di Sweden untuk disebar ke universiti dan pusat-pusat pengajian supaya mereka dapat menilai dan membaca. Dan bagi saya dan bagi kerajaan, langkah ini lebih munasabah untuk memberikan kefahaman kepada mereka. Dan bulan depan di New York, insyaAllah bersama Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, kita akan membicarakan soal langkah-langkah susulan menghadapi Islamofobia. Berikutnya kita dapat kerjasama yang baik dari Rabitah Al-Alam Al-Islami yang berpengkalan di Al-Makkah Mukarramah untuk mewujudkan, menganjur bersama Jabatan Perdana Menteri dan JAKIM persidangan Islam untuk membicarakan hal-hal pertembungan ini, supaya umat Islam itu tidak hanya menyangkal serangan, tetapi mempersiapkan dengan ilmu, kecerdasan dan kefahaman. Saya sebut tadi pembenturan idea, juxtaposition of ideas between the extreme anti-Islamic forces known as Islamophobia these days and the notorious reaction resulting to very extreme and fanatical methods in the name of defense of Islam, but in a way has brought down the name and honor to Islam because of the tendency to resort to terrorist acts. Jadi dalam pertembungan dua ini, bukan atas kefahaman. Di sini banyak saya ungkapkan pandangan yang pernah diutarakan oleh pemikir Palestin Edward Said yang menyatakan yang menentang Islam itu, Islamofobia, itu sebenarnya jahil dan dangkal terhadap Islam. Memahami Islam dari kelompok pemikiran Barat, penjajahan yang menentang, yang tidak senang dengan yang lain daripada kefahaman mereka, dan yang mengambil sikap yang melampau ini juga kefahaman mereka tidak mendalam. Sebab itu memilih cara-cara dan kaedah yang membawa kepada aliran ghulu, melampau, dan pembunuhan seperti yang berlaku di beberapa negara yang disebut keganasan dan teror. Edward Said merumuskan ini sebagai not a clash of ideas, not a clash of alternative
solutions, but a clash of ignorance. Pembenturan ini sebenarnya kerana kedangkalan. Sebab itu, malam ini dan berikutnya, dalam majlis mendengar termasuk hafazan dan kupasan, tujuan kita ialah mendalami usaha kecerdasan, usaha menyebarkan, meningkatkan kefahaman, mengelak daripada kedangkalan dan mainan slogan yang tidak memberikan pengisian. Dan insya-Allah kita akan cuba, kerana ini janji Al-Quran kepada kita, sekiranya kita pertahankan apa yang disebut sebagai kesederhanaan atau pertengahan atau wasatiyah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Dan ulama-ulama tentunya para hakim lebih mampu membuat kupasan bahawa umat yang wasat itu adalah umat bukan sederhana dari segi mediocrity, tetapi itqan fil amal, cerdas, pintar, excellence. Dan ini yang disebut ummatan wasata, baru boleh jadi contoh kepada umat manusia, syuhada'a 'alan nas. Jadi tanggungjawab kita di negara ini dalam mengungkapkan idea dan Malaysia Madani, mestilah cuba mengangkat martabat umat dan negara ke satu mercu yang lebih baik. Kita mampu sekiranya kita bersatu. Kita mampu sekiranya kita memberikan tekad usaha yang lebih untuk memahami Al-Quran, membaca dan memberikan penjelasan, kecerdasan, pencerahan tentang apa maksud Islam dalam negara pelbagai kaum, pelbagai agama. Islam adalah agama persekutuan, tidak harus sesiapa pertikaikan. Dalam bidang peruntukan, dalam bidang program, dalam bidang konsep, negara ini mesti berteraskan kepada kefahaman Islam. Tetapi kita juga akui sebagai suatu negara pelbagai kaum, kita tetap akan menyantuni dan memberi jaminan keadilan, keselesaan hidup bagi semua manusia, warga di negara ini. I have reassured and continues to reiterate here in this country that whilst Islam is the religion of the Federation, and we make no apologies that we'll continue to defend the faith, we'll continue to uphold the sanctity of the religion, and we'll continue to promote Islam and provide enough allocation and support for training, for understanding of Islam and implementing Islamic programs and Islamic reform. But at the same time, we make no apologies that this country, in the name of Ummat, that Ummatan Wasata, will protect the right of every single citizen, including the non-Muslims, Christians, Hindus or Buddhists in this country. And we make no apologies, I reiterate, that in order to secure peace in this country, we must foster this understanding that I believe is very much consistent to the faith. Jadi dengan semangat ini saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada JAKIM khususnya dan jawatankuasa penganjur dan para hakim peserta dari luar negara yang kita lihat luar biasa sambutannya. Saya ucap tahniah dan rakan-rakan umat Islam khususnya yang menyantuni dan hadir dan menjayakan program ini. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan majlis tilawah dan hafazan Al-Quran peringkat antarabangsa. Terbaik sahabat-sahabat semua. Itu satu ucapan ya perasmian daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita boleh nampak ya bagaimana ya apa yang dikatakan oleh Datuk Seri, katanya bahawa
Ya, ini adalah satu acara ya untuk mengimbau peranan besar Al-Quran sebagai risalah Allah katanya kepada manusia serta sejarah majlis yang dianjurkan Saban tahun ini. Jadi Datuk Seri juga membentangkan hujah bahwa Al-Quran tidak hanya bacaan semata, tapi ia adalah untuk dipraktis oleh kita semua dan ia kekal menjadi tentangan umat manusia hari ini. Itu antara ucapan intipati ya daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan satu lagi ya, Datuk Seri menegaskan sekali lagi bahwa kerajaan mengecam serta mengutuk insiden pembakaran Al-Quran yang pada saat ini masih berlaku di Sweden. Sebagai masyarakat dan umat yang tertegak dengan hujah dan mencintai keamanan, gejala seperti ini mesti dibenam dan disikapi dengan hikmah dan kebertanggungjawaban. Itu antara ucapan dan juga message yang disampaikan oleh Datuk Seri terbaik Perdana Menteri kita yang ke-10. Wow. Jadi sahabat-sahabat semua, terima kasih kerana menonton, dan sekiranya anda memberikan sebarang komen, anda boleh berikan komen anda dalam ruangan komen, dan sehingga itu izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saya daripada Alright Nampak Channel. Kita berjumpa lagi. Bye-bye.